Angin lah. Angin dia kebu. Angin sejuk kan. Kau hang bila boleh buat yang tu? Buat dah. Semua letter lah. Woo! Oh, lama tu. Lama. Baik, terus lagi lah. Ni, terus lagi lah. Kat situ dia buat. Satu tempat dia. Pucong macam ni, bubek kan? Nanti kan? Normal. Oh yeah, oh yeah.
Tak takut mati lah diorang ni. Duduk tengah-tengah ni, orang Padang. Tengah kan? Ha. Dia hantar musuh-musuh juga kan? Ha, tu lah. Thank you.